Terima kasih. Jadi nasihat Kementerian Kesihatan kepada semua pelajar-pelajar warga negara Malaysia di luar negara ialah mengambil langkah-langkah pencegahan dan juga menjaga kebersihan. Jadi kalau boleh mereka amalkan iaitu jarak sosial yang selamat, social distancing dan juga mengamalkan kebersihan sentiasa mencuci tangan dan kalau boleh menggunakan topeng hidung dan mulut. Inilah langkah-langkah yang dapat mengelakkan daripada dijangkiti. Tetapi apa yang penting ialah kita dimaklumkan ramai lagi pelajar-pelajar warga negara Malaysia yang masih di luar negara dan ingin pulang ke negara kita. Jadi SOP kita tetap iaitu kalau mereka pulang kita akan kuarantinkan mereka dulu dan kita akan ambil swab untuk setiap pelajar. Dan hari ini kita lihat ada pertambahan sebanyak 154 kes pelajar-pelajar yang positif. Dan yang kedua, mereka ramai mereka bercadang untuk kembali ke negara kita. Dan yang pasti ialah kita nasihatkan mereka kalau mereka perlu kembali, kenalah mengambil langkah-langkah pencegahan. Jadi sekarang ni kita tak ada vaksin, kita tak ada ubat untuk merawat COVID-19. Apa yang kita kena laksanakan ialah mengambil langkah-langkah pencegahan.